Pegawai Pengurus Pilihan Raya. Dan sekarang ini kita nak mendengar pengumuman rasmi yang akan disampaikan oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya di N16 Sungai Tua bersama dengan sahabat pelapor kita Muhammad Raswin di sana. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya Pegawai Pengurus bagi Bahagian Pilihan Raya Negeri N16 Sungai Tua dengan ini memaklumkan telah menerima kertas penamaan calon daripada 3 orang calon bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bagi Bahagian Pilihan Raya Negeri N16 Sungai Tua. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Muhammad Hanif bin Jamaluddin, masa 9.10 pagi, Parti Perikatan Nasional. Yang kedua, Suman Anak Laki Gopal, masa 9.13 pagi, Parti Bebas Kunci. Yang ketiga, Amiruddin bin Syari, masa 9.15 pagi, Parti Pakatan Harapan. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati memutuskan tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam Bahagian Pilihan Raya Negeri N16 Sungai Tua adalah seperti yang berikut. Yang pertama, Suman Gopal, Parti Bebas Kunci. Yang kedua, Hanif Jamaluddin, Parti Perikatan Nasional. Yang ketiga, Amiruddin Syari, Parti Pakatan Harapan. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 8 Ogos 2023 iaitu pada hari Selasa dan hari mengundi pada 12 Ogos 2023 iaitu pada hari Sabtu. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8 notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat mengundi yang ditetapkan. Sekian untuk makluman. Terima kasih. Okey, itu pengumuman yang telah disampaikan oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya iaitu Nur Azlina Abdul Aziz yang telah pun mengesahkan 3 calon yang akan bertanding untuk N16 Sungai Tua ini iaitu Muhammad Hanif Jamaluddin bagi mewakili Perikatan Nasional dan juga Semai Anak Lelaki Gopal mewakili Bebas dan juga Datuk Seri Amiruddin Syari mewakili Pakatan Harapan. Okey, itu untuk ruang ketiga ini. Kita nak beralih bersama dengan Hani Hamid dan juga Ismail untuk perbincangan yang selanjutnya. Silakan. Okey.